GRS Persoal Warisan Hapus Had Dua Penggal Syamsul Iskandar tiba di SPRM untuk disiasat Albert T. didakwa ditahan secara paksa Sofia Rini direman 4 hari oleh SPRM PH didakwa alami reput kuasa dan pembangkang Perak dakwa Pekeliling KPM tidak konsisten. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Asma Ismail dalam Netstar News edisi petang. Jangan lupa ikuti kami di semua platform Netstar Malaysia. Seorang pemimpin gabungan rakyat Sabah GRS meminta Presiden Warisan Syafiq Abdal memberi penjelasan mengapa pentadbirannya dahulu memansuhkan had 2 penggal bagi jawatan yang di-Pertua Negeri Sabah. Timbalan Setiausaha Agong GRS Armizan Muhammad Ali berkata, gabungan itu komited memperkenalkan had 2 penggal bagi jawatan ketua menteri sekiranya mereka diberi mandat membentuk kerajaan negeri selepas pilihan raya. Menurutnya, langkah itu adalah sebahagian usaha mengelakkan penumpuan kuasa kepada satu individu serta selaras dengan amalan demokrasi matang di peringkat antarabangsa. Armizan menegaskan tindakan warisan memansuhkan had dua penggal untuk yang di Pertua Negeri semasa pentadbirannya menunjukkan kurangnya kesungguhan parti itu terhadap agenda reformasi institusi. Ahli Parlimen Papar itu turut menyebut beberapa pihak pernah mendakwa pemansuhan itu kononnya merupakan tanda penghargaan kepada bekas yang di Pertua Negeri Juhar Mahirudin kerana membenarkan Syafi'i mengangkat sumpah sebagai Ketua Menteri pada 2018. Bekas setiausaha politik kanan Perdana Menteri Syamsul Iskandar Muhammad Akin hadir di Ibu Pejabat Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia sekitar jam 12.30 hari Jumaat bagi membantu siasatan berkaitan dakwaan rasuah melibatkan ahli perniagaan Albert Tay. Kehadirannya merupakan sebahagian daripada proses siasatan yang sedang dijalankan susulan dakwaan pemberian rasuah yang mengaitkan T dengan beberapa tokoh politik. Sebelum ini, Ketua Pesuruhjaya SPRM Azam Baki memaklumkan tiga individu akan dipanggil bagi merakam keterangan untuk membantu melengkapkan siasatan kes itu. Azam turut menegaskan bahawa semua pihak yang diarahkan hadir perlu memberikan kerjasama penuh agar siasatan dapat diselesaikan dengan segera dan menyeluruh. Kemunculan Syamsul di SPRM berlaku hanya beberapa hari selepas beliau mengumumkan peletakan jawatannya sebagai setia usaha politik kanan Perdana Menteri pada selasa lalu. Dalam satu hantaran di platform X, Syamsul mendakwa terdapat percubaan menyerangnya secara peribadi dengan tujuan merosakkan imej kerajaan madani. Sementara itu, T didakwa ditahan SPRM selepas pegawai agensi itu menyerbu rumahnya pagi ini. Peguam T, Zaid Malik mendakwa Pegawai SPRM memasuki rumah anak guamnya secara paksa sebelum menggari dan membawanya keluar. Namun, T dibawa pulang semula ke rumah beberapa minit kemudian. Bagaimanapun, Malaysia kini memetik seorang lagi peguam T, Mahajir Singh yang berkata, serbuan tersebut dibuat menggunakan waran sah yang dikeluarkan untuk tindakan itu. Zaid dalam satu kenyataan turut menyatakan Pegawai SPRM dan polis enggan membenarkan beliau menemui anak guamnya, sesuatu yang didakwanya melanggar hak perlembagaan T untuk mendapatkan khidmat guaman. Beliau berkata T dibawa keluar dalam keadaan bergari dan dikelilingi pegawai bersenjata serta bertopeng seolah-olah penahanan itu melibatkan suspek pengganas. Menurutnya, pegawai terbabit juga tidak memperkenalkan diri atau memaklumkan lokasi T akan dibawa. FMT telah menghubungi SPRM untuk mendapatkan respons berhubung dakwaan tersebut. Dalam hari itu, SPRM menahan seorang wanita yang sebelum ini dikaitkan dengan video perbualan dengan ahli perniagaan Albert T di media sosial, iaitu Sofia Rini Buyung malam tadi. Sofia Rini dikemudiannya dibawa ke Mahkamah Majistret Putrajaya dan diperintahkan di Rayman selama empat hari bagi membantu siasatan kes perkenaan. Peguamnya, Shugan Rahman memaklumkan anak guamnya ditahan selepas hadir ke ibu pejabat SPRM untuk memberi keterangan pada petang semalam. Beliau berkata dirinya menerima panggilan daripada pegawai SPRM sekitar jam 10.45 malam memaklumkan bahawa Sofia Rini ditahan untuk siasatan lanjut penahanan tersebut dibuat bagi membantu siasatan mengikut seksyen 16 Akta SPRM 2009 yang berkaitan kes menerima atau meminta suapan. Akatan harapan PH didakwa sedang berdepan proses kereputan kuasa apabila budaya kronisme, politik wang, rasuah dan penyalahgunaan kuasa dikatakan semakin terserlah dalam pentadbiran kerajaan ketika ini. Ahli Parlimen Baco, Muhammad Syahir Cik Sulaiman berkata, walaupun PH masih kekal sebagai kerajaan, tanda-tanda kerosakan politik semakin jelas dan sukar disembunyikan. Menurutnya, keretakan itu berpunca daripada budaya politik payung atau patronage, perebutan habuan dan kecenderungan mengutamakan kroni berbanding prinsip perjuangan parti. Beliau turut menegaskan bahawa apa yang kelihatan dalam pentadbiran hari ini lebih kepada usaha meraih manfaat pribadi daripada peluang kuasa yang ada. Muhammad Shahir yang juga setia usaha politik kepada Presiden PAS berkata, kerajaan pada masa ini mudah membuat janji tetapi tidak keberatan untuk mengingkarinya apabila berkuasa. Dalam masa sama beliau menyeru pengundi Sabah supaya membuat pilihan terbaik pada hari pengundian 29 November ini dengan memilih calon yang bersih, berintegriti dan dekat dengan rakyat. Pembangkang di Perak mempersoalkan ketelusan pelaksanaan pekeliling dan garis panduan Kementerian Pendidikan Malaysia KPM yang mengawal kemasukan ahli politik ke sekolah selepas mendakwa ia tidak dilaksanakan secara konsisten oleh pihak pentadbiran negeri. Ketua Pembangkang Dewan Negeri Perak, Razman Zakaria berkata, kebelakangan ini wujud pelbagai isu berkaitan pelanggaran surat pekeliling, ikhtisas SPI KPM Bilangan 4 tahun 2023. Menurut beliau, adun pembangkang sering diberitahu mereka tidak dibenarkan memasuki sekolah walaupun tujuan kunjungan tidak melibatkan sebarang aktiviti politik. Razman turut mendedahkan terdapat rakaman video dan aduan awam yang mengaitkan seorang ex co kerajaan negeri daripada DAP memasuki sekolah dan menjalankan aktiviti berunsur kempen. Beliau menambah jika benar ada pemimpin tertentu bebas memasuki sekolah tanpa halangan, keadaan itu jelas bercanggah dengan pekeliling KPM yang sepatutnya dipatuhi semua pihak secara sama rata. Sekian untuk edisi petang ini. Ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di Nastart News. Jangan lupa to follow Facebook Nastart Malaysia dan subscribe YouTube Nastart TV. Nastart Malaysia bersama melangkah dengan yakin. Saya Asma Ismail, Assalamualaikum dan salam sejahtera.